Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam perpaduan. Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Malam ini hangat topik-topik perbualan kita pada malam ini banyak berkisar kepada kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh bekas Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Saudara yang saya hormati sekalian, Datuk Seri Ismail Sabri mengatakan bahawa MT UMNO melakukan apa yang dipanggil sebagai pilih kasih. Ada yang dia kata tidak ada lagi apa yang boleh diharap daripada UMNO ini kerana telah memecat Khairi Jamaluddin. Macam-macam perkataan-perkataan yang dilontarkan, namun kita lihat beliau sehingga hari ini masih lagi nak bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional. Itu sebab kita nak tanya dengan dia lah. Kalau dia dah rasa macam dia dah tak serasi dengan UMNO, dia dah rasa menyampah dengan UMNO sebegitu rupa sehingga tidak berhenti mengeluarkan kenyataan-kenyataan ni, apa salahnya kalau dia bersama-sama dengan rakan-rakan yang telah pun dipecat daripada UMNO meneruskan kehidupan dia bersama dengan parti lain? Kalau itulah apa yang cuba dia minta, kenapa nak buat provokasi-provokasi yang mendorong supaya dia dipecat atau digantung? Kita nak beritahu parti pun bukan bodoh nak pecat orang macam ni, sebab kita pun tahu dia memang minta supaya dirinya dipecat supaya dia boleh bersama dengan kawan-kawan bersatu. Tetapi tuan-tuan, kalau kita pecat dia, dia akan pergi bersama dengan kerusi yang dia menang atas tiket Barisan Nasional. Sudah pastilah kepimpinan UMNO pun tidak begitu bodoh untuk mengeluarkan beliau dengan mudah daripada kebertanggungjawaban dia terhadap kerusi yang dia tandingi mewakili Barisan Nasional. Sudah pastilah kalau kita nak ambil tindakan pada dia pun habis kuat, kita gantung saja. Itu sebab kita tengok setiap hari satu demi satu bak kata orang tu provokasi yang keluar daripada mulut bekas Perdana Menteri ini seolah-olah macam meminta supaya diri beliau diambil tindakan disiplin. Jadi malam ni sudah ada banyak soalan sudah diatur. InsyaAllah saya akan kupas satu persatu dan menjawab Datuk Seri Ismail Sabri. Silakan. Assalamualaikum Datuk. Ya. Datuk Seri Ismail Sabri kata, ya, MT UMNO tak boleh membelakangkan prinsip asas perundangan. Contohnya hak membela diri. Apa komen itu? Setuju. Saya setuju bahawa MT UMNO telah membelakangkan hak untuk membela diri. Dan MT UMNO yang dia maksudkan itu termasuklah naib presiden UMNO yang paling kanan. Kerana bila saya dipecat daripada UMNO kerana saya menegur kepimpinan UMNO yang pada ketika itu nak bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir, saya tidak dibenarkan untuk membela diri. Tetapi naib presiden UMNO pada ketika itu Ismail Sabri buat apa? So janganlah kerana bila yang kena pecat ini ialah budak-budak dia, bila dulu kita dipecat ialah orang yang menghalang dia untuk menjadi menteri, untuk merasa kedudukan di dalam kerajaan balik setelah tidak tahan untuk menjadi pembangkang. Kenapa bila kita dipecat tanpa melalui biro disiplin parti dia boleh terima? Kenapa bila MT yang sama membuat keputusan ke atas orang yang terang-terang langgar disiplin parti, terang-terang memburukkan parti, kata parti ni sesat? Saya tak pernah kata parti sesat. Saya tak setuju bila pemimpin parti nak bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir yang terang-terang telah khianat UMNO dan terang-terang nak benam UMNO ni, terang-terang mengarahkan Datuk Zahid untuk bubarkan UMNO, suruh Datuk Zahid bawa orang UMNO semua masuk bersatu. Takkan saya nak terima Mahathir, kan?
Jadi di mana Ismail Sabri pada ketika itu? Kenapa dia nak dia tidak petikai kan? Kenapa sepatah suara pun dia tak keluar bila saya dipecat tanpa melalui jawatankuasa disiplin UMNO? Sebenarnya di dalam perlembagaan UMNO tidak ada kata bahawa pemecatan dia orang ni, pemecatan perlu dibuat dengan melalui disiplin parti, jawatankuasa disiplin parti. Tak ada. Kan? Yang ada di dalam perlembagaan UMNO ialah kuasa untuk memecat, menggugurkan keahlian seseorang terletak di tangan Majlis Kerja Tertinggi UMNO, bukan di tangan jawatankuasa disiplin parti. Cuma kita nak supaya ada badan bebas yang menyiasat, maka kita wujudkan jawatankuasa disiplin parti, kan? Dan kemudian jawatankuasa disiplin parti itu akan mengesyorkan sama ada seseorang tu perlu dipecat, perlu digantung, perlu diberikan amaran. Kemudian keputusan dibuat oleh jawatankuasa, oleh Majlis Kerja Tertinggi UMNO Malaysia. Ini kena faham, dan mustahil seorang naib presiden kanan tak faham. Apatah lagi dia seorang peguam, bekas Perdana Menteri lagi. Dia jauh lebih faham. Kan? Sama juga dia mengatakan bahawa Dato' Sri Ahmad Maslan jangan campur tangan urusan ROS. Macam mana naik presiden parti boleh tak faham bahawa Ahmad Maslan itu adalah seorang setiausaha agung UMNO? Bila ada orang komplain mengatakan bahawa kita punya usul supaya jawatan presiden dan timbalan tidak dipertandingkan, itu kononnya bahawa isu usul ni tidak mengikut perlembagaan dan sebagainya, bila ada orang buat laporan kepada ROS, sudah pasti sebelum kita meneruskan kita punya pemilihan parti dan sebagainya, tanggungjawab Setiausaha Agung ialah memastikan bahawa tidak ada loopholes, tidak ada sebarang perkara-perkara, masalah-masalah yang memerlukan kita membuat mesyuarat lagi sekali. Sebab pernah ada orang dia jadi Perdana Menteri, kan? Ketika parti memutuskan untuk buat pindaan perlembagaan, meminda supaya pemilihan parti diadakan dalam tempoh 6 bulan selepas pilihan raya persekutuan. Masa itu tidak ada yang membantah. Tutup bawa pergi ROS, tiba-tiba ROS kata kena buat mesyuarat agung khas. Tak pasal-pasal, kan? Kena panggil semua sekali perwakilan, hadir satu hari je untuk mesyuarat agung khas. Itu boleh ditafsirkan sebagai campur tangan. Tapi kalau Setiausaha Agung UMNO pergi menghadap ROS bertanya apa keputusan siasatan, adakah kita dah langgar apa-apa, itu kerja Setiausaha Agung, bukan campur tangan. Ini kena jelas. Okey, Dato. Dia juga mengatakan ramai yang setuju dan tidak setuju bila jawatan Presiden UMNO, Presiden UMNO dan Timbalan Presiden UMNO tidak dipertandingkan. Orang yang matematik fail. Kalau orang yang ada otak, dia tak cakap macam ni. Sebab dia tahu bahawa jumlah keseluruhan ahli majlis kerja tertinggi termasuk yang turut hadir ialah 56 orang. Yang membantah 5 orang. So takkanlah yang 51 orang tu bukan manusia. Takkan yang 51 orang tu tidak dianggap sebagai orang? Dia juga hadir. Itulah dia salah seorang daripada 5 orang yang membantah lah. Kita tak nafikan lah. Tetapi dia sendiri patut cermin diri dia dengan melihat balik video pelakuan dia. Contohnya, bila orang tanya, sokong ke tak sokong? Tengok video diri dia sendiri. Mula-mula duduk, bila dah ramai orang bangun, lala ujung-ujung dia bangun. So, di mana letak diri dia? Dia ni golongan yang membantah ke yang menyokong? Itu dia kena kenal pasti diri dia ni. Sokong ke bantah?
Sebab kalau nak kata dia bantah, dia patut duduk macam Norma duduk, macam Razali Ibrahim duduk, macam Alwi Cik Mat duduk. Razali Ibrahim, Alwi Cik Mat tak ada pun kena ambil tindakan disiplin. Jadi dakwaan Norma bahawa dia digantung, lepas tu dia minta dia dipecat dan dipersetujui oleh MT untuk memenuhi permintaan dia, bukan kerana dia tak bersetuju dengan usul supaya jawatan presiden dan timbalan tidak dipertandingkan. Jadi dia kena tengok balik video dia tu, kat mana aku sebenarnya, jantan ke betina ke, sokong ke tak sokong ke, bantah ke setuju ke. Sebab mula-mula dia duduk, bila orang tengok orang bangun, dia pun bangun. Sekarang aku pun tak tahu dia ni alam mana dia berada. Lepas tu dah keluar daripada perhimpunan agung, dia buat PC pula, statementnya lain. Okey. Dia juga mengatakan bahawa keputusan pecat dan gantung tidak melalui proses yang sepatutnya. Contohnya Syahril Hamdan pun tak tahu yang sebab apa dia digantung. Proses pecat dengan gantung tak semestinya perlu melalui jawatankuasa disiplin parti. Itu saya dah explain tadi awal. Syahril Hamdan last kali dia akan dapat surat. Bila dia dapat surat, dekat surat dia tu ada ni dinyatakan dia digantung kerana telah melanggar perkara sekian. Ada. Takkanlah jawatankuasa disiplin parti ambil tindakan kepada seseorang tanpa sebarang sebab. Suruh dia keluarkan surat penggantungan dia, buktikan bahawa dia bukan penipu. Hari ni aku berani cakap dia menipu. Sebab aku pernah dapat surat pemecatan, dia tak pernah dapat. Itu sebab dia tak tahu. Bila aku dipecat, aku dituduh tidak berkata benar. Padahal dia nak buat kerajaan dengan Mahathir itu benar. Betul tak? Jadi aku boleh petikai kan, tapi nak buat apa kita petikai kan? Sebab Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, dia ada kuasa yang tidak boleh dicabar. Kalau ada orang nak cabar, bawa pergi mahkamah, hilang keahlian. Tak guna juga. Betul tak? Jadi walaupun kita salah tak apalah, walaupun kita betul ke apa, tapi cara kita bawa pergi media sosial tetap salah. Sama juga cara-cara Hamdan bawa pergi media sosial itu dah terang-terang salah. Dia memburuk-burukkan parti. Cuba kalau dia diam-diam lepas kalah pilihan raya, dia hantar surat pada Datuk Zahid mengatakan dia letak jawatan. Itu dianggap sebagai peletakan jawatan. Tetapi bila dia letak jawatan, dia announce, dia kata kita perlu ambil tanggungjawab, sepatutnya presiden pun ambil tanggungjawab. Itu bukan dia letak jawatan secara ikhlas. Itu sebenarnya pukul anak sindir menantu. Faham tak? Kau nak suruh presiden letak jawatan, macam yang kau punya kumpulan semua tuntut supaya presiden letak jawatan, engkau letak jawatan. Kenapa letak jawatan ketua perangan saja? Dia bukan hanya gagal sebagai ketua perangan, dia juga gagal sebagai naib ketua pemuda. Kenapa tak letak jawatan naib ketua pemuda? So apa niat dia? Betul lah. Dan bila dia gunakan, dia nak aibkan presiden menggunakan media sosial, dan adalah sebab-sebab lain yang itu dia boleh tengok dalam surat penggantungan dia, ada dinyatakan fasa berapa apa semua. Kalau betul lah seperti mana yang Dato' Sri Ismail Sabri cakap, bahawa dia tak tahu menahu kenapa dia digantung, suruh dia keluarkan surat pemecatan dia, tayangkan kat umum, jangan tipu, tak baik. Dato' Ismail Sabri juga mengatakan bahawa UMNO suka tarik sokongan golongan muda kerana memecat KJ. Apa komen tu? Dia tak tahu bahawa bila dia mengeluarkan kenyataan, dia mengeluarkan kenyataan mengatakan kalaupun
KJ kalah pilihan raya, right? Kalau Ismail Sabri Perdana Menteri, dia akan lantik juga KJ sebagai menteri kesihatan. Dia kekalkan. Itu sebenarnya menambahkan kehilangan undi untuk Barisan Nasional, bukan hanya di kawasan Sungai Buloh, seluruh Malaysia. Dan saya nak beritahu, ada geng-geng yang anti-vaksin ini, mereka mula meletakkan calon pilihan raya kerana KJ. Di Melaka, mereka letak calon pilihan raya. Johor, saya minta mereka jangan kacau Johor. Alhamdulillah, mereka tak kacau Johor. Dan pusat, mereka letak lebih kurang 22 orang. Geng-geng yang marah kerana kita mengangkat kembali KJ sebagai calon pilihan raya. So kalau nak dikirakan, memang tak dinafikan KJ ada penyokong dia. Kita pun tak boleh tipu diri kita. Dia ada penyokong dia. Geng-geng yang liberal sikit, geng-geng yang suka orang perangai macam ni, kan? Diorang boleh terima KJ. Tetapi kena terima hakikat juga. Ada orang tak boleh terima KJ. Ada orang tak boleh tahan bila dia kata dia nak susahkan hidup orang yang yang tak nak ambil vaksin ni, yang anti vaksin ni. Orang tak boleh terima. Berapa ramai orang hilang kerja kerana tak ambil suntikan vaksin. Jangan lupa, berapa orang terpaksa batalkan ada yang anak-anak ni yang belajar medik tahun 3 UM berhenti belajar lah kerana tak nak ambil vaksin. Hilang masa depan dia orang ni. Jangan lupa benda ni semua. Yang tak boleh pergi luar negara. Okey. Dia juga mengatakan bahawa jadi tiada apa lagi yang nak diharapkan pada UMNO. Kalau tak ada apa yang nak diharapkan pada UMNO, kita harap dia segeralah tinggalkan UMNO. We do not need vice president like this. As vice president, memalukan. You should defend the party. Yes. Not criticize the party whereby you are one of the decision maker. The top five. Dia patutnya mempertahankan keputusan parti. Kita kena letak kepentingan parti itu mengatasi keputusan diri sendiri. Aku pun tak setuju bila tidak ada pemilihan. Tetapi bila parti buat keputusan, kita kena ikut keputusan parti. Kalau kau sebagai naik presiden tak ikut keputusan parti, macam mana orang kat bawah nak ikut? Ini kena faham. Tidak menunjukkan contoh yang baik. Okey. Ada lagi satu tu. Ni nak tanya. Adakah Dato' Ismail rasa dirinya keseorangan setelah semua rakan-rakan tergugur sebelum sempat beliau bertanding jawatan nombor 1 atau nombor 2? Yalah, dulu dia banyak penyokong-penyokong dia, termasuklah kontraktor-kontraktor dia. Sekarang kontraktor-kontraktor pun dah banyak tinggalkan dia. Semua dah cari tempat bergantung baru. Biasalah. Dalam politik benda ni bukan satu benda yang luar biasa. Kurang-kurang ni, kurang-kurang dia kan. Dato' Sri Anwar Ibrahim ni tak aniaya dia macam mana Najib dianiaya oleh Tun Dr. Mahathir. Dia kalau nak ikutkan dari segi kelayakan tak cukup 17 bulan untuk menikmati perk sebagai seorang bekas Perdana Menteri. Tapi dia dapat semua. Entourage dia dapat sikit hari lagi, dia dapat pejabat dia, rumah dia segala macam semua sekali. Dia dapat macam seorang bekas Perdana Menteri biasa yang cukup haul. Walaupun tak cukup haul. Datuk Sri Najib dapat juga begitu. Tok Sri Najib bila dia dicadangkan satu tanah tu jadi isu. Last kali dia pulang kan.
suruh orang tu bagi suruh kerajaan Mahathir bagi dalam bentuk apa? Brim, apa? Brim. Ha, bagi brim kan. Ha. Okey. Okey tu. Noh Umar pula mengatakan bahawa pemilihan dalam pemilihan UMNO jangan pilih pengkhianat. Betul lah tu. Betul juga. Betul. Takkan dalam pemilihan UMNO kita nak bagi tempat pada pengkhianat. Betul tak? Takkan dalam pemilihan UMNO kita nak bagi tempat pada orang yang selepas dia menang atas tiket Barisan Nasional, ditanya dengan AJK dia, tanya dengan seorang ni, macam mana? Jom kita pergi join Bersatu, kan? Orang ni tolak. Pergi tanya dengan orang ni, macam mana? Orang ni pula cakap, tak payahlah, dia kata, kan? Kita kekal lah dalam UMNO. Tolak. Tanya dengan ketua wanita ni, dia kata, tolak. Tanya dengan bekas pegawai khas dia, pegawai dia kata, tolak. Tanya dengan apa? Seorang ahli parlimen ni. Dia kata, jom kita masuk. Tapi kau masuk dulu lah, nanti aku ikut. Last kali tak ikut. Bila geng-geng kat bahagian semua banyak membantah, dia tak jadi. So khianat ke tak khianat? Khianat. Itu terpulang pada definisi masing-masing. Kemudian lepas tak dapat jadi calon. Bila tak dapat jadi calon, pegawai khas dia bertanding jadi calon bebas. Betul lah, pegawai khas dia yang buat salah, bukan dia buat salah. Tetapi bila jatuh kuasa disiplin siasat, dipercayai ada lebih kurang 16 laporan yang dibuat yang menunjukkan ada hubungkan, yang menunjukkan ada bantuan kewangan, yang menunjukkan dia pula naik pentas, kata-kata yang dikeluarkan di atas pentas BN seolah-olah cuba mensebotas calon Barisan Nasional. Jadi bila orang yang buat kerja-kerja sebotas parti ni, dia khianat ke tak khianat? Khianat. Kalau kalau ikut tafsiran Norma, orang yang sabotaj parti ni tak khianat. Orang yang pecat orang, orang yang gantung, orang yang buat kerja-kerja ni pengkhianat. Jadi atas kita lah nak meletakkan definisi yang mana satu sebagai pengkhianat. Kalau ikut otak Norma, orang yang duduk dalam UMNO berkiblatkan Muhyiddin Yassin, itu bukan pengkhianat. Itu pejuang. So terserahlah pada perwakilan. Perwakilan nak pilih yang mana satu. Ini masih lagi ada yang bebal kat bawah ni. Saya nak beritahu ni hari ni. Sehingga hari ni ada orang masih lagi mempertikaikan BN bekerjasama dengan PH. Kenapa tak bekerjasama sesama Islam? Ini bangang-bangang ni hari ni, malam ni saya nak jawab. Sebab saya dah berbuih cakap tapi tak masuk, otak dia tak berhubung. Jadi malam ni saya nak beritahu lagi sekali. Kita dapat 26 kursi je. Kita bertanding lebih kurang 119 kursi. Daripada 119 kursi ni, UMNO bertanding kawasan Melayu ni 119. Kita menang 26 kursi. Tak kira lah kerana PN sogok ke, kerana PN kata masuk Islam sama dengan masuk PAS ke, undi PH, undi BN masuk neraka ke, tak kira. Persoalan dia, PN sama ada Bersatu ataupun PAS dah dapat 74 kursi di kawasan Melayu, di kawasan yang ada dalam kategori 119 kursi yang BN bertanding, yang UMNO bertanding. Apa maknanya? Apa maknanya? Kalau kita kerjasama dengan Bersatu, bukan hanya kita bekerjasama dengan orang yang kita, yang khianat kita, kita dah maafkan,
kita bagi peluang dia jadi Perdana Menteri, walau kursi dia lebih sikit daripada kita, dia bully kita, dia tikam belakang kita, dia mainkan kita, dia tak tunai janji pada kita, dia nak bunuh kita, nak benam kita, tahan duit kita, mainkan kita kat Sabah, kan? Takkan kita nak bagi sekali lagi dia jadi Perdana Menteri dan teruskan apa dia buat pada kita? Itu pertama. Yang kedua, 74 kursi yang dia menang dah tentu-tentu pilihan raya akan datang, kita tak boleh bertanding kursi ni. Itu akan jadi kursi tetap dia. Berapa kursi yang UMNO nak bertanding? 26. Tinggal 26. Berapa kursi yang mungkin UMNO boleh bertanding? Katalah PKR ada 18 kursi di kawasan Melayu yang dia menang. Kebanyakannya kawasan bandar. Okey. Daripada 18 ni, dengan 74 kursi yang PN menang dan 26 kursi yang kita menang, 18 ni kalau bahagi antara PN dengan BN, PN dapat lebih ke kita dapat lebih? Mestilah PN dapat lebih. Daripada 18 tu mungkinlah kita dapat 5. Maknanya 26 campur 5, 31 kursi. Kalau pilihan raya 2016 UMNO hanya bertanding 31 kursi, sedangkan UMNO ada 191 bahagian. Ada masa depan tak UMNO ni? Bungkus. Lebih baiklah kita kan tutup daripada 191 UMNO bahagian, tutup 160 bahagian, tinggalkan 31 yang kita nak bertanding. Kalau tidak, yang 160 bahagian ni kena jadi barua kepada Bersatu untuk membantu kemenangan calon PN yang menang kerana merasuah pengundi. Takkanlah ini pun orang UMNO tak boleh nampak lagi. Masih cakap, kita kena angkat orang macam Ismail Sabri, kena angkat orang macam apa ni, Noh Omar, kena angkat orang macam Hisham Mudin, kena angkat orang macam KJ, supaya boleh bersama dengan Perikatan Nasional. Betul. Sekarang pun dah ada agenda tu. Nak pastikan naik presiden ni, tiga-tiga kena menang. Geng-geng pro Perikatan Nasional. Dan dia orang nak, dia orang punya ketua pemuda, ketua wanita, ketua puteri, semua menang. Dan dia orang nak kalau boleh MT UMNO pun, dia orang dapat lebih 2/3. Supaya bila dia orang ada 2/3, dia orang boleh buang presiden, dia boleh buang timbalan presiden, salah seorang daripada naik presiden akan naik. Dan dalam keadaan PN yang terdesak ini, untuk elak daripada jadi kluster mahkamah, dia sanggup bagi kat UMNO jadi presiden. Orang UMNO yang tak fikir panjang, oh baguslah kalau UMNO jadi presiden. Jadi PM. Betul tak? Memanglah bagus. Tapi kau sedar tak bahawa akan datang, walaupun kita PM, kita boleh bertanding 31 kursi ni je. Sedar tak sedar? So nak tutup lagi 160 kawasan parlimen ni. Itu sebab ada orang kata, kenapa dulu cakap kita tak nak bersama dengan Anwar, kita tak nak bersama dengan DAP, kita tak nak bersama dengan Amanah, kenapa sekarang berubah? Kena faham, kita memang nak kalau boleh BN boleh memerintah sendiri, tapi siapa yang buat perangai macam ni? Siapa yang memaksa keadaan ini jadi macam ni? Perkhianat-perkhianat ni lah. Kalau dia tak sebotak sepati, tidak ada agenda memang untuk delaykan pilihan raya, supaya lagi lama pilihan raya, Dato' Najib dah ke dalam, kalau boleh Dato' Zahid pun nak simpan ke dalam. Lepas tu kalau boleh apa ni, fitnah ke atas BN ni makin lama makin teruk, supaya BN tak boleh memerintah secara bersendirian dan akhirnya terpaksa minta tolong daripada Bersatu dan PAS balik. Dan masa tu Bersatu dan PAS akan dictate, kita nak orang ni jadi Perdana Menteri. Kalau nak, okey, on. Kalau tak, kita takkan beri kerjasama, takkan bergabung. We are not stupid. Kita pun tahu benda ni. Itu sebabnya Dato' Zahid yang hari ini dikecap tiap hari.
macam-macam fitnah dilontarkan ke atas Dato' Zahid. Dato' Zahid dah kena nyaya dengan Muhyiddin. Takkanlah dia bodoh nak kerjasama dengan Muhyiddin lagi. Betul lah. Lebih baik bagi peluang pada Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim tak pernah kena dengan kita. Yang buat nyaya kat kita ialah Muhyiddin dan Mahathir. PH yang dipimpin oleh Mahathir. Dato' Syed Anwar Ibrahim pula ada pernah dianyai oleh Mahathir juga. So ada chemistry kat situ. Bagilah peluang. Kalau katalah dia berubah, dia jadi macam Mahathir. Dia berubah, dia jadi macam Muhyiddin. Kita tunggul kayu ke? Kita lawan lah. Betul tak? Tapi selagi dia berjalan tu betul, kita ikut. Kita sokong. Lagipun, apa kita nak takut dengan DAP? DAP takkan kacau satu pun kawasan UMNO. Sebab target grup DAP ialah kawasan bukan Melayu. Yang kejar kursi Melayu ni pas dengan Bersatu je. Yang jadi ancaman kita pas dengan Bersatu. PKR pun banyak bertanding di kawasan-kawasan bandar. So kita nak bimbang apa? Tok, kebanyakan ahli UMNO, even ahli parlimen sendiri pun yang masih tak tahu apa pengorbanan Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi telah lakukan untuk selamatkan UMNO. Yalah, dia bukan masalah dia orang tak tahu. Kau kena faham, setengah-setengah yang konon tak tahu ni, dia antara yang awal bekerjasama dengan Mahathir. Dan mereka juga dilindungi oleh Muhyiddin. Yang mana ada kes-kes kan? Tak sempat dakwa pun. Semua kes ditutup. Yang cabul kehormatan. Macam Syahidan Kasim. Tutup kes. Yang ada kes sampai tak boleh pergi luar negara. Nak pergi rasmi masjid kat selatan Thailand macam Anwar Musa. Kan? Lepas kerjasama dengan Mahathir, boleh pergi luar negara. Tak ada pendawaan. Banyak lagi geng-geng dia. Yang kes helikopter macam Isyamuddin, yang kes tanah Mindef. Tak kena dakwa. Khairi Jamaluddin, kes kementerian belia, 100 juta. Tak kena dakwa. Ada lagi ramai lagi. Mana ni alasan? Jadi, yelah, kena faham lah. Saya tak boleh cerita semua sebab dewan ni jadi calon. Yang mana yang saya sebut macam Ismail Sabri, tak jadi calon. Macam apa ni Syamuddin, tak jadi calon. Bolehlah saya sebut. Kan? Kita kena faham, mulai 1 Februari dia ada kriteria dia. Tak boleh mengata orang walaupun betul. Ni pun tak tahulah. Kan? Tapi dah buat putusan macam tu, kita akur je lah. Kan? Kalau boleh, kita nak ceritakan keburukan seorang-seorang ni supaya orang tak pilih mereka. Sama macam mereka menggunakan Ismail Sabri hari ni, yang tak bertanding, dia boleh cakap macam-macam. Dia ada lesen besar. Sama juga Norma. Dia boleh berkempen untuk puak-puak ni. Dan dia tuduh kita pengkhianat. Takkan kita tak boleh jawab? Betul tak? Kita jawab. Macam Norma kita boleh jawab. Ismail Sabri kita boleh jawab. Hasni sekarang dah tak boleh lah. Nasib baik tu yang aku dah jawab. Sebab dia dah menawarkan diri nak bertanding. Tak apalah bertanding lah. Ini hak demokrasi. Okey. Baru 34 minit kau dah habis soalan. Kau kata tadi ada 13 soalan. Keabsahan kemenangan parti-parti dalam PN yang terbabit dalam parlimen-parlimen yang disiasat oleh SPRM, adakah calon-calonnya boleh bertanding semula sekiranya kes ini didapati? Pertama sekali saya nak beritahu dengan rakyat Malaysia, jangan dengar fitnah daripada Raja Petra. Kalau ikut Raja Petra, semua 74 kerusi yang ditandingi oleh PN dan menang, semuanya akan kosong.
sebelum kita jadi bebal, saya beritahu seseorang itu akan hilang kursi dia sekiranya lawan dia buat petisyen mahkamah. Contoh yang paling mudah lah, tak payah cerita negeri lain, dia pun tuduh saya, kata saya kata 90 orang dah setuju bagi SD. Ini pembohong. Bila masa pula saya cakap 90 orang dah setuju bagi SD? Kenyataan yang dikeluarkan oleh SPRM yang saya petik ialah SPRM mengatakan bahawa 90 orang sudah bersetuju memberikan kerjasama, mana bagi keterangan supaya proses pendakwaan boleh dilakukan ke atas pemimpin-pemimpin PAS dan Perikatan Nasional yang merasuah pengundi. Kena faham merasuah tu pun satu kesalahan di bawah Akta Suraya Pencegahan Rasuah. Orang tu boleh didakwa di bawah Akta Suraya Pencegahan Rasuah, tetapi adakah kursi dia hilang? Ini kena faham. Kalau ada petisyen di mahkamah, petisyen SPR, bila diputuskan oleh mahkamah, barulah kursi itu kosong. Okey? Contohnya, satu negeri Terengganu tu, semua negeri, semua kawasan parlimen ada rasuah daripada PAS dan juga Perikatan Nasional. Okey. Tetapi yang berani jadi saksi untuk petisyen yang dibuat oleh Barisan Nasional hanya 20 orang. Daripada 20 orang ini, ianya melibatkan 3 kawasan parlimen. 3 tu jelah. Jadi kalau ada 3 saja kawasan parlimen di negeri Terengganu, macam mana engkau orang boleh percaya penipuan yang dibuat oleh Raja Petra kata 74 semua sekali akan pilihan raya balik? Tak betul. Tiga orang yang berhadapan, Marang, Kemaman, Kuala Terengganu. Kalau didapati betul, dia memberikan rasuah kepada pengundi, dia hilang kursi dia. Bila dia hilang kursi dia, dia tak boleh bertanding. Dia kena tunggu penggal lagi satu. Masa pilihan raya kecil, tak boleh bertanding. Macam si Barash, dia satu orang je dia bayar untuk tambang orang tu balik ke Cameron Highland. Kerana bayar satu orang tu, dia hilang kursi Cameron Highland dan dia tak boleh bertanding balik. Itu yang letak Tuan Ramli tu untuk bertanding. Kena faham? Okey Atuk, Peja cakap kemungkinan PPPM akan mengambil tindakan perundangan terhadap SPRM berhubung tidakkan membekukan akaun PPPM. Kerana tindakan ini memberi impak berantai kepada pekerja-pekerja. Apa sebenarnya komen? Saya nak beritahu, jangan kita terpedaya dengan diorang ni. Ini cuma alasan untuk diorang tak nak bayar gaji kerja dia. Sebab daripada berbilion duit yang diterima oleh Muhyiddin and the gang, geng-geng Perikatan Nasional ni, hanya sekelumit je, celah gigi je yang 200 juta lebih, dekat 300 juta yang masuk dalam akaun parti. Takkan diorang nak masukkan duit-duit berbilion ni dalam akaun parti? Yang 200-300 juta ni celah gigi je. Kalaulah itu kena beku, duit yang kat dalam bilik tidur macam yang Anwar Musa cakap tu, dia ambil berpuluh juta daripada bilik Muhyiddin tu, anytime boleh bayar gaji. So geng-geng Bersatu, terutamanya staf kaki tangan ibu pejabat Bersatu, kalau korang tak ada bayar gaji ni, kan, lebih baiklah kau tinggalkan pejabat Bersatu tu. Cukup-cukup lah kena tipu. Kan? Kau percayalah cakap aku.
Walaupun akaun dia beku, dia masih boleh pergi makan ke luar negara. Kita bukan tak tahu di mana Mak Enon sekarang ni. Di mana? Di mana apa Nadim? Nadim sekarang ni luar negara. Marzuki di mana? Itu baru pekerja-pekerja Muhyiddin. Itu hari Muhyiddin berapa lama duduk kat London? Tak balik-balik. Bila hari-hari orang cari mana abah, mana abah, mana abah pun dia balik. Betul tak? Ha. Modal tu lebih daripada ada, lebih daripada mampu. Ha. Okey. Okay. Kempen secara maya telah diperkenalkan oleh Jawatankuasa Pemilihan Parti bagi mengelakkan unsur-unsur rasuah. Adakah ada ruang untuk UMNO dengan bantuan SKMM memantau transaksi secara maya bagi memastikan pemilihan secara bersih dan adil? Transaksi apa? Transaksi kewangan. Transaksi kewangan tak boleh menggunakan SKMM. Tak boleh. Tak, tak boleh, kita tak boleh salah guna kuasa tu. Nak check bank account orang tak boleh. Itu satu kesalahan di bawah mafia. Untuk declare, kalau kita tahu dia orang ni dapat duit pun kita tak boleh declare. Tapi SPRM boleh check. SPRM tahu, dia pantau calon-calon pilihan raya sekarang ni. Dia orang boleh check. Maksudnya kita gunakan badan-badan. Kita tak boleh gunakan. Itu atas pada badan tu. Kalau dia nak pantau. Kalau dia nak pantau pun mestilah dia pantau orang-orang yang dipercayai mempunyai kecenderungan untuk membayar. Contohnya, hari ini kita tahu bahawa ada pihak di sebelah Perikatan Nasional yang dapat macam-macam duit daripada hasil perbelanjaan 600 bilion sepanjang tempoh darurat. Orang ni dah keluar pun duit masa pilihan raya umum yang lepas. Dan sekarang ni ada potensi untuk wujudkan satu barisan dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang pro kepada Perikatan Nasional. Kalau geng-geng pro ni menang, kan? Maka mereka boleh tukar kerajaan daripada kerajaan yang bersama dengan PH, tukar kepada BN bersama dengan PN. Jadi dah tentulah akan ada duit yang turun. So SPRM boleh siasat siapa dalam akaun-akaun tu, akaun siapa yang tiba-tiba masuk duit, jumlah dia luar biasa. Ini satu hal. Ataupun dia boleh hantar petugas-petugas dia memantau. Sebab orang kalau dah bagi duit ni, sekarang dia tak pakai akaun. Dia bagi by hand. Betul tak? Itu pandai-pandai SPRM lah nanti. Dan dia akan check juga money trail ni nanti, dari mana orang ni dapat duit banyak begitu. Nanti banyak benda lagi yang akan terbongkar. Bila dipanggil seorang calon tu, contohnya kantoi, kan, keluar duit banyak apa semua, dia tanya daripada mana dapat duit, baru tahu rupanya ini dulu orang ni pernah dapat duit, dapat direct nego project daripada kerajaan Muhyiddin. Daripada situ kita akan tahu money trail macam mana. Sekarang ni, selain daripada 90 orang yang dah dikenal pasti bersetuju beri kerjasama pada SPR untuk membuktikan mereka menerima suapan daripada pemimpin PAS dan juga Perikatan Nasional dalam pilihan raya umum yang lepas, ada 10 kontraktor dah mengaku dia bagi duit. Macam tu lah nanti orang yang tabur duit masa pemilihan ni boleh ditangkap. Tapi tak ada kuasa lah untuk mengarahkan. Tak boleh, UMNO tak boleh arah-arah. Ini atas atas kebijaksanaan Ketua Suruhjaya SPRM. Okay. Ada lagi? Selesai. Kita minta kawan-kawan malam ni, minta tolong sharekan live kita supaya lebih ramai lagi yang akan dapat kefahaman tentang isu-isu semasa. Dekat dalam ni tak ada ni, ada banyak ni soalan-soalan ni. Tak ada? Tak ada.
Oh, dia orang bagi WhatsApp dekat dekat nombor si tu. Kuris. Okey, tak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.